KPM. Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan Didik TV KPM hari ini. Bersama-sama dengan saya, Ria, selaku hos anda untuk kita punya segmen sukses SPM 2021. Apa khabar yang berada di rumah? Saya harapkan anda dalam keadaan yang sihat sejahtera hendaknya. Ingat dalam tempoh sekarang ini penting untuk kita terus kekal mematuhi SOP. Ke mana jua kita pergi? Apa jua yang kita lakukan? Jangan lupa pakailah pelitup muka face mask anda dengan betul. Jarak fizikal kena jaga kita bersama yang lain sekurang-kurangnya satu meter dan kerap kali cuci tangan anda gunakan sabun dan juga air selama dua 20 saat dan jangan lupa untuk terus kekal memakai gel pembasmi kuman sebagai langkah pencegahan. Baik hari ini, saya tidak keseorangan, keseorangan Ria akan bersama-sama dengan seorang cikgu. Nak tahu siapakah beliau? Jom kita saksikan. itulah dia anda dapat saksikan kita punya biodata guru pada hari ini jadi saya nak alu-alukan kedatangan kita ada cikgu Alwardah binti Dolhalid yang merupakan guru kanan mata pelajaran teknik dan vokasional bagi sekolah menengah kebangsaan seksyen 242 Syah Alam apa khabar ya, cikgu assalamualaikum Waalaikumsalam. warahmatullahi ah cikgu kelihatan berseri-seri hari terima ini cikgu terima kasih beruntung hari ini dapat bersama-sama dengan Ria. ya itulah dia baik cikgu kalau kita tengok mata pelajaran hari ini cikgu begitu dekat sekali dengan kita ya, iaitu betul. gerontologi asas dan geriatrik. Mungkin ya. cikgu boleh kongsikan sedikit kepada murid-murid yang sedang menonton, apa istimewanya topik yang akan kita pelajari pada hari ini, cikgu? Ya, baiklah. Ya, terima kasih, Ria. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam ceria kepada sidang penonton dan khususnya buat anak-anak didik cikgu yang mengambil mata pelajaran gerontologi asas dan geriatrik ya. Okey jadi pada hari ini bersama-sama lagi cikgu Warda bersiaran pada petang ini ya untuk mempelajari satu lagi modul yang sangat penting untuk kita ya iaitu modul 6 yang bertajuk saringan dan penilaian asas warga emas ya sebenarnya modul ini sangat penting kepada kita ya. Kerana aa, pemeriksaan kesihatan, penilaian aa, kesihatan warga emas amat berkait rapatlah dengan Ayuh. senario yang berlaku di negara kita sekarang ini ya. Aa, dan modul ini yang istimewanya ialah Apabila murid mempelajari, murid boleh mengaplikasikannya kepada insan-insan yang berusia emas yang ada dalam hmm. kehidupan mereka, Contohnya, iaitu para ibu bapa, ibu mungkin, bapa, cikgu. atuk nenek mereka, hmm. ya. Di mana mereka boleh menjalankan pemeriksaan kesihatan, okay. ya. baiklah. Sebut pasal pembelajaran kita pada hari ini, ya, sememangnya so, kita nak mengalu-alukan juga kedatangan murid-murid kita Cikgu. Ya. Okey, kalau kita boleh tengok dekat belakang ni, okey kita ada murid-murid daripada sekolah menengah kebangsaan Seksyen 242 Sya Alam. Ya. Okey, ada juga dari sekolah menengah kebangsaan Pengkalan Cepa Kelantan. Ya, betul. dan sekolah menengah kebangsaan Tasik Utara 2 Johor. Okey, kita nak berkenalan dulu. Ya, ha, dengan, dengan para pelajar kita, kita pada hari ini boleh kita mulakan dengan Saranya, silakan. Hai, selamat sejahtera. Nama saya Sarania. Saya dari SMK Tasik Utara 2, Johor Baharu, Johor. Dan cita-cita saya ialah untuk menjadi seorang nurse. Ah, oh, okay. sangat bagus. Betul eh, pembelajaran yeah. pada hari ini cikgu nak yeah, jadi betul. nurse, doktor memang cukup rapat cita-cita mereka. Okey, ya? seterusnya kita ada nakib, silakan nakib. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama selamat saya Nakin Nulai Kering Bash Ahmad dari SMK Pekala Cepa. Cita-cita saya ingin menjadi seorang ahli perniagaan. Wow, ahli perniagaan pun boleh juga cikgu. Ya. Okey, seterusnya kita ada Amnan. Silakan Amnan. Uh, salam sejahtera. Nama saya Amnan Hamdi bin Muhammad Iskandar dari SMK Pekalan Cepa. Uh, Cita-cita saya adalah untuk mencari cikgu. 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 Oh, Okey. Nah, baik. baik, Haikal silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Haikal bin Sri dari SMK Pekanan Cepa. Cita-cita saya ingin menjadi seorang jururawat. Okay. Jururawat. Okey, okay. seterusnya kita ada Nur Syaura silakan memperkenalkan diri Syaura. Assalamualaikum. Nama saya Nur Syaura Atika binti Muhammad Yunus. Saya dari SMK Syekh Syedong Pupat 2 Sya'alam cita-cita saya saya jadi seorang polis. Polis. Polis ya, eh? oh, Syawara Nampak ketegasan oh, di situ kan, Syaura. Okey dan uh, yang terakhir sekali uh, silakan Nurin. Hai, selamat sejahtera. Nama saya Nurin Zulaisha binti Zulfakri. Saya dari SMK Syedshino 42. Cita-cita saya ingin menjadi pembantu jururawat. Okey. Okay. Alhamdulillah masing-masing sudah pun Orang oh, kata apa ni cikgu ya. uh, dah ada cita-cita mereka tersendiri cikgu. ya cikgu dan ya. kita harapkanlah uh, untuk pembelajaran pada hari ini insyaallah kita dapat sedikit intipati supaya mereka terus berjaya di masa hadapan ya cikgu ya, mudah okey sebelum tu ya, sebelum kita memulakan sesi kita pada hari ini jom cikgu kita sanitasi tangan terlebih okay, dahulu mulai. saya mulakan dulu ya cikgu okey okey Baiklah itu dia langkah pencegahan untuk kita mengelakkan penularan jangkitan COVID-19. Baik kita kembali selepas ini, jangan ke mana-mana.

kembali dengan saya Ria pastinya dalam Didik TV KPM untuk slot sukses SPM 2021 kita dalam mata pelajaran gerontologi asas dan geriatrik bersama-sama dengan saya di studio kita ada Cikgu Alwadah binti Dol yang merupakan guru di Sekolah Menengah Kebangsaan Seksyen 242 Shah Alam. Baik Cikgu sebelum kita memulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini kita nak tanya dahulu murid-murid ha, yang berada di uh, belakang kita tadi cikgu yang pastinya nak tanya pendapat. Boleh saya pilih cikgu? Ya, ya boleh. Sila, sila. Okey, <laughs> Nur Syaurah mungkin boleh kongsikan uh, apa pandangan Nur Syaurah tentang mata pelajaran kita pada hari ini. Silakan. Uh, pandangan saya tentang modul uh, 6 subjek gerontologi ini uh, antara sebab yang saya suka tentang modul ini ialah saya dapat tahu perkara penting yang mungkin dapat dilakukan dalam kehidupan harian uh, contoh kalau ada emergency macam hmm. nenek saya hitam ke saya boleh tolong tekanan darah itulah dia kita boleh aplikasikan ya cikgu okey seterusnya nakib mungkin boleh kongsikan apa pendapat nakib untuk mata pelajaran kita pada hari ini silakan nakib Pada pendapat saya uh, saya suka mempelajari pelajaran modul ini kerana modul ini dapat menambah ilmu pengetahuan tentang jenis penilaian kesihatan fizikal dan dapat mengetahui maksud tekanan darah dengan lebih tepat dan mengetahui langkah mengambil darah tekanan darah dengan te betul. Hmm itu yang terpenting ya, cikgu cara betul, ya? yang betul sebab kalau salah juga tak kiranya tak menjadi lah ya cikgu. Ya. Okey, seterusnya uh, Sarah, okey Sarah mungkin boleh kongsikan pendapat Sarah tentang kita punya mata pelajaran hari ini Sarah. Uh, saya ingin memberi pendapat saya tentang kepentingan dalam modul 6 ini. Uh, mengapa modul 6 ini penting? Kerana dalam modul ini, kita akan mempelajari tentang simptom-simptom hipoglisemia dan hiperglisemia. Kadangkala, -kadang, ada orang yang fikir dia sentiasa berpeluh banyak dan dia rasa itu adalah baik dan boleh mengeluarkan toksik badan. Uh, ya betul, berpeluh boleh mengeluarkan toksik badan tetapi sentiasa berpeluh dengan banyak itu bukan perkara yang baik kerana itu adalah salah satu simptom hipoglisemia sebab kita dah menguasai modul 6 ini jika satu hari nanti perkara-perkara macam ini berlaku kepada kita ataupun keluarga kita kita dah tahu adalah simptom-simptom untuk hipoglisemia dan kita boleh ambil tindakan awal sebelum ia menjadi teruk hmm, senang okay. saya sekali cikgu Mereka sangat sebab ya, Sarah? nampak gaya murid-murid uh, uh, kita pada hari ini memang dah cukup bersedia cikgu. Yeah, Jadi ya tanpa Allah. kita membuang masa silakan cikgu Alwardah dengan pengisian untuk hari ini. Silakan cikgu. Okey baik terima kasih Ria ya. Terima kasih juga kepada anak-anak murid saya yang telah memberikan pendapat mengenai modul 6 ini ya. Jadi seperti mana yang telah saya maklumkan sebentar tadi sebenarnya uh, modul 6 penting ya untuk kita terutama sekali bagi kita yang sering mementingkan penjagaan kesihatan uh, warga emas yang ada bersama kita ya ada kalanya kita mungkin uh, fikir warga emas yang ada bersama kita sihat kan uh, tetapi rupanya ada juga keluhan dan rintihan hmm. ya yang mereka sering keluarkan uh, mak letihlah hari ini ya hmm. Uh, mak rasa sangat um, apa lapar kan hmm. berpeluh menggeletar uh, seperti yang anak-anak murid saya sebutkan ya sebentar tadi uh, sebenarnya apabila keadaan sebegitu berlaku ya ria dan sidang penonton sekalian sebenarnya kita sebagai penjaga kita perlu mengambil tindakan hmm. uh, kita tidak boleh membiarkan perkara tersebut dan itulah sebabnya modul 6 ya saya tampilkan pada hari ini okey jadi kita pergi kepada modul kita jadi saya perkenalkan dulu standard kandungan yang dipelajari oleh murid-murid dalam modul 6 ini. Mereka mempelajari tentang saringan dan penilaian kesihatan warga emas. Seterusnya mereka juga mempelajari saringan dan penilaian kesihatan mental warga emas uh -huh. ya dan juga uh, hubungan sosial. Ha, jadi ini tiga aspek yang kita uh, cakup dalam standard kandungan ya. Uh -huh. Seterusnya apa yang akan murid capai dalam uh, modul ini ya. Baik, tahap yang pertama, standard prestasi yang pertama ialah mereka dapat mengenal pasti jenis saringan dan juga penilaian kesihatan yang boleh dilakukan ke atas warga emas. Dan seterusnya dapat menerangkan langkah kerja ataupun cara untuk melakukan penilaian kesihatan tersebut. Dan TP yang ketiga ataupun tahap yang ketiga dapat mengaplikasikan langkah kerja tersebut dalam situasi yang tertentu eh. Kemudian di samping itu dapat menilai hasil Tafsiran atau interpretasi bacaan menerusi tahap empat dan yang kelima mereka secara tidak langsung dapat menentukan aktiviti harian yang sesuai untuk warga emas berdasarkan tahap kesihatan dan untuk akhirnya mereka dapat menghasilkan satu aktiviti yang berkualiti dan bermakna untuk warga emas yang ada dalam kehidupan mereka ataupun untuk insan lain yang mereka jaga ya, sebagai warga emas. Okey, itu yang akan kita capai. Ya. Okey seterusnya kita pergi pada pembelajaran aa, kita aa, lebih merujuk kepada saringan dan penilaian kesihatan yang murid-murid pelajari. Ini adalah lima elemen yang aa, dipelajari oleh murid aa, semasa menjalankan aa, pembelajaran di sekolah ya. iaitu aa, saringan kesihatan, mengambil bacaan tekanan darah, seterusnya denyutan nadi, kemudian suhu badan, kadar pernafasan dan juga paras gula. Ha, jadi saya rasa ini adalah aspek uh, pemeriksaan kesihatan yang pentinglah untuk dikuasai oleh kita semua khususnya ya. Mm -hmm. uh, untuk insan yang kita sayangi okay? okay, kita pergi pada saringan kesihatan bagi tekanan darah ya. Biasa uh, mungkin kita ada lah sekiranya kita membawa uh, orang apa ibu dan ayah kita ya warga emas ataupun kita bawa ahli keluarga kita berjumpa doktor. Ya, doktor akan kata, oh BP makcik ni tinggi. Kan? Oh, itu yang kita takut cikgu. Ya, kita pun takut. Oh. Dia apa ya BP ni ah sebenarnya ialah saringan tekanan darah. Ya? Hmm. jadi apakah agaknya tekanan darah ni? Ya? Okey, Tekanan yang dikenakan oleh darah kepada dinding saluran darah ketika darah dipam oleh jantung ke seluruh tubuh badan. Ha, jadi inilah yang dimaksudkan dengan bacaan tekanan darah tu. Ya? Ha, jadi kalau kita lihat di sebelah aa, ada gambar ya. Okey ini ialah mesin tekanan darah digital ya dan ini ialah aa, mesin tekanan darah manual ya yang sering digunakan di klinik dan hospital. Betul. Juga saya bawakan di studio nanti saya akan tunjukkan ya. Okey jadi untuk aa, saringan kesihatan tekanan darah ada bacaan ukuran yang kita gunakan yang khusus ya untuk uh, mengambil uh, bacaan tekanan darah ini. Okay, kita, kita tanyakan muridlah ya, apa agaknya uh, bacaan ukuran yang kita gunakan untuk mengambil bacaan tekanan darah? Okey, cikgu okay. nak tanya siapa tu cikgu. Ha, boleh? Siapa jawab? Okey, dipersilakan. Apa agaknya bacaan ukurannya? Boleh angkat tangan. Ha, siapa boleh nak online. jawab sila angkat tangan. Okey, okay, okay. Syaura, Norin. Eh, siapa Heh? tu? Nurin, Nurin. Oren. Ha, ah, silakan Nurin, jawapan awak. Ah, uh, milimeter raksa. Ya, yeah, ya. Yeah. Milimeter raksa M -M ataupun mmhg. Uh, itu betul, dia punya saya. bacaan ukurannya ya. Yeah. Okey, terima kasih Nurin, betul, tepat sekali. Ya. Yeah. Okey, kemudian terdapat uh, dua jenis ukuran yang kita ambil semasa melaksanakan uh, langkah kerja mengambil tekanan darah, ya. Yeah. Agaknya apa apa agaknya jenis ukuran yang kita ambil semasa mengambil bacaan tekanan darah? Hmm. Kita nak tahu itu. Ya? Jenis ukuran? Ah, ya. Apakah okay, dia? siapa nak jawab? Angkat tangan. Okay. Siapa? Okey, kita ya, Haikal. Haikal. Okey, dia silakan. Tekanan sistolik dan tekanan diastolik. Ah, wow. ya. tepat sekali. Tepat. Ah, Bagus. dengan istilah Bagus, yang haikal. saintifik itu. ya. Tekanan sistolik dan tekanan diastolik. Okey. Ha, jadi biasa kita dengar daripada doktor ya, bacaan atas, bacaan bawah. Ah ha, inilah dia iaitu bacaan tekanan sistolik, diastolik ya. Okay, sistolik ialah tekanan ke atas saluran darah apabila jantung mengepam ya dan tekanan diastolik ialah tekanan semasa jantung berehat. Ha, jadi okay. itu sebabnya bacaan yang pertama yang di atas biasanya lebih tinggi daripada bacaan yang Betul, di bawah cikgu. ya. Ha, itulah maksudnya. Okey, seterusnya Ha kita nak tahu pula ya Ria berapa ya. agaknya bacaan tekanan darah normal ni kan Okey ha, kita sebab... tanya murid-murid ha, murid, ya. cikgu? kita perlu channel eh ya, tentang hmm. bacaan ini okey kita nak tanyakan murid ya tekanan darah normal ha bagi dewasa berapa agaknya Okey siapa nak jawab angkat tangan sekali lagi Okey Boleh okey Aikal 120/80 Ya Haikal. Haikal. 120 80 okey okay. yang mana sistolik yang mana diastolik Haikal ha 120 sistolik 80 diastolik Iya eh ini ialah sistolik 120 dan diastolik 80 okey betul ha betul tepat sekali okey okey sekarang kita dah tahu bacaan normal untuk tekanan darah kita nak tahu pula pra tekanan darah tinggi okey berapa agaknya bacaannya Perah tekanan okay. darah tinggi berapa agaknya? Siapa nak jawab? Ha, dia mesti lebih sikit daripada bacaan normal. kan? Ha, berapa itu? Okay, cuba jawab. Sarah boleh jawab, boleh? Sarah. Okay, dipersilakan. Silakan, Sarah. Boleh. Um, uh, uh, pertekanan darah yang tinggi. Perah tekanan darah tinggi. Iyalah. Perah tekanan darah tinggi ialah 120 hingga 139. Uh Iaitu sistolik dan untuk diastolik 80 hingga 90. Iya, betul oh. ya. Ha, ini baru bacaan pra ya, pra tekanan darah tinggi ataupun pra hipertensi ya. Ha, kita nak tahu pula bacaan tekanan darah tinggi, kita lihat berapa bacaan tekanan darah tinggi yang perlu kita uh, tahu ya, uh -huh. iaitu serat, uh, bacaan lebih 140 untuk sistolik dan 90 untuk diastolik. Okey. Mm -hmm. Ha ni tekanan bacaan tekanan darah tinggi. Seterusnya tekanan darah rendah bacaan kurang 90 uh, sistolik dan bacaan bawah ataupun diastolik kurang daripada 60. 60. Ha jadi dengan maklumat ini kita boleh mengetahui ya ha, bagaimana tahap kesihatan kita. Mm -hmm. Okey, seterusnya bahagian anggota mana yang boleh kita dapatkan bacaan tekanan darah tinggi ni. Ha jadi kita akan tahu di mana Uh, kita menggunakan peralatan ini ya. Uh, ah yeah. ini iaitu mesin tekanan darah digital ya. Uh -huh. Saya akan tunjukkan sebentar lagi. Jadi anggota uh, badan yang boleh kita ambil bacaan tekanan darah ialah di bahagian atas lengan. Okey, di bahagian atas lengan atas siku ya. Ah uh, seterusnya sini, bahagian peha, ya di atas lengan okay. ya. Seterusnya di bahagian peha dan bahagian kaki. Oh. Ya, Walau bagaimanapun setiap Aa, tempat mempunyai bacaan tekanan darah yang berbeza lah, ya? sedikit berbeza. Okey, seterusnya aa, selepas kita mengetahui bacaan tekanan darah, kita ingin mengetahui pula ya, tentang denyutan nadi. Aa, hmm. Kita kena tahu juga ya, aa, nadi ini ialah apa? Ya? Denyutan nadi ini ialah pengembangan saluran darah apabila jantung mengepam darah. Aa, jadi aa, bacaan nadi amat penting untuk kita ketahui ya. Jadi dalam tubuh kita kita dapat mengenal pasti bacaan nadi daripada beberapa tempat ya kalau kita lihat pada rajah ini okey di bahagian kepala kita juga ada nadi ya iaitu dinamakan nadi temporal okey pada leher kita juga ada nadi iaitu nadi karotid seterusnya nadi brachial yang di atas lengan tadi ya yang kita boleh gunakan uh, anggota tersebut untuk mengambil bacaan tekanan darah ya seterusnya pada bahagian uh, bahagian uh, badan sebelah kiri apical lengan radial dan seterusnya peha femoral ya dah di bahagian belakang lutut popliteal okey popliteal ha, so ya, jadinya kita akan uh, fokus mengambil bacaan denyut nadi pada nadi radial yang berada pada tangan kita eh ya, pergelangan tangan kita ha, jadi di sini boleh dikesan nadi okey baik denyutan nadi yang lemah atau terlalu tinggi menandakan Terdapatnya masalah pada fungsi jantung, hmm. okey? Dan kadar denyutan nadi diukur mengikut bilangan nadi per minit, hmm. ya, yeah? okey? Seterusnya, ha, bacaan nadi, okey? Baik bacaan nadi ni ada normal, ada tak normal, ya? Yeah? Tapi berapa bacaan nadi normal bagi manusia ni? Ha, kita nak tahu. Okey, boleh murid berikan ha, maklumatnya? Nadi normal ya, yeah. Sarah? Dipersilakan. Tilagan Kiraan nadi normal ialah 60 hingga 100 per minit. Ya, ya, 60 hingga 100 okay. per minit. Uh -huh. Ya, namun kalanya berlaku keadaan yang tidak normal ya Sara ya. bagaimana jika ya. keadaan nadi lebih 100 denyutan seminit? Apakah okay. agaknya kategori uh, nama yang lain bagi tidak normal tersebut? Untuk denyutan nadi yang laju, nama dia ialah takikardia, iaitu denyutan nadi dia lebih daripada 100 denyutan. Ya. Dan lagi satu ialah denyutan nadi yang perlahan, iaitu dia kurang daripada 60 per minit. Ya. Nama dia ialah bradycardia. Ya. Ya. Ah jadi murid kena tahu ini hmm. dan kita juga sebagai penjaga kita kena maklum dan kita kena faham ya tentang aa, perkara ini. Ah ha, jadi okay. sekiranya berlaku tidak normal kita perlu melakukan sesuatulah uh -huh. ya untuk warga emas kita. Okey seterusnya untuk saringan kesihatan yang murid pelajari juga adalah mengenai suhu badan. Uh -huh. Saya rasalah Ria ya dan juga murid-murid sekalian Uh, suhu badan ini ialah antara amalan kita Betul, ya Cikgu. mengambil suhu badan amalan kita yang telah sangat biasa kita lakukan ya hmm. kerana pandemik Covid-19. Hmm. Ah ha, jadi untuk itu ya kita kena tahu suhu badan tu ialah apa agaknya ya. Uh -huh. Suhu badan ialah tahap kepanasan badan yang diukur pada tubuh manusia ya. Ha, jadi bahagian mana agaknya suhu badan ni kita boleh dapatkan bacaan. Uh -huh. Ha okey murid-murid kalau tak tahu ni saya rasa awak tak pernah pergi mana-mana <laughs> ni ya. Ha okey. Kan, okey, di bahagian menguas, anggota cik. mana suhu badan ni kita boleh kesan? Okey. Siapa, siapa nak jawab? jawab? Okey, Syara. Ha ya, Syaura. Uh, di bawah ketiak. Ha ah. Uh -huh. Dalam teliga, ya. dahi dan bawah lidah. Iya, eh kita Betul. lihat di mana? Ya, di bawah ketiak ya kita boleh kesan kepanasan, di bawah mulut iaitu di bawah lidah hmm. ya kemudian dalam telinga dan juga pada dahi ya okey bagus syaura okey seterusnya bacaan, uh, normal okay, bacaan normal untuk suhu badan okey bacaan normal untuk suhu badan manusia berapa okey kita bagi uh, nakib pula, pula boleh cikgu ha uh, boleh ya dipersilakan nakib, nakib okey berapa suhu badan uh, normal untuk uh, dewasa 35.7 35.7. Ya, okey. So kita lihat ya di sini. sebenarnya ada perbezaan ya, sedikit perbezaan suhu badan apabila diambil daripada bawah bawah lidah dan juga bawah ketiak. Sekiranya termometer berada pada mulut bawah lidah, bacaannya ialah 35.5 darjah Celsius uh -huh. hingga 37.5 uh -huh. dan uh, suhu badan normal sekiranya diambil pada bawah ketiak 36.5 darjah Celsius sehingga 37.5 darjah Celsius, Celsius ya ha okey okey seterusnya ukuran suhu badan saya rasa kita dah faham kita dah tahu ukuran suhu badan diambil dalam darjah Celsius ya mm -hmm. okey dan sekiranya berlaku ha ini yang kita kuatir ha, dalam Betul. tempoh COVID-19 iaitu mm -hmm. apabila berlaku suhu yang tinggi mm -hmm. pada badan kita dikatakan demam ya ha, jadi suhunya ialah 37.5 darjah Celsius lebih ya okey ha, baik okay. cikgu sebab itulah pentingnya untuk kita tahu mengenai suhu badan ni cikgu andai kata uh, terlebih ah ha, macam ya. cikgu bagi tahu tadi Demang. 40 darjah Celsius ha, itu bermakna kita perlu dapatkanlah pengawasan yang sepatutnya ya. baik cikgu ha, kita berehat dahulu sebentar boleh cikgu ya, okey kita kembali selepas ini KPM Didik TV KPM anda kembali bersama Ria dalam Didik TV KPM hari ini untuk slot sukses SPM 2021. Kita dalam mata pelajaran gerontologi asas dan geriatrik dan untuk itu saya bersama-sama lagi kita ada cikgu di studio Alwardah binti Dol eh ya. yang merupakan guru bagi sekolah menengah kebangsaan seksyen 242 Shah Alam. Baik cikgu. Ah kita nak teruskan lagi dengan sesi kita pada hari ini cikgu. Ya, betul Tadi cikgu ya. uh, dah terangkan kepada para murid uh, kita ya. uh, mengenai suhu badan cikgu. Ya. Dan mungkin kalau sebut pasal suhu badan ni adalah peralatan untuk kita ukur suhunya cikgu. Ya betul hmm. ya. Jadi pada hari ini ya saya datangkan khas lah di studio ini. Tapi nampaknya peralatan yang saya bawa ini sudah serasi lah dengan norma kita ya norma baru, iaitu alat untuk mengukur suhu badan, ya. Ha, yang ini saya rasa semua orang ya pernah menggunakan alat ini dah biasa hmm. guna ini ialah termometer dan termometer hmm. yang saya bawa ini ialah termometer pengimbas dahi. Hmm. Ha, termometer pengimbas dahi ini kita gunakan untuk kita scan ataupun imbas pada bahagian dahi dan tahap kepanasan tubuh dikesan ya dan kemudian dapat bacaan. Hmm. Ah ha, jadi dahi sekiranya ya, Cikgu? ya yang ini pada dahi saja ya Ria ah ha, macam mana kalau sahaja. kita ambil di bahagian Tangan ke memang tak boleh? Okey, kalau kita ambil pada bahagian-bahagian yang lain, kita khuatir bacaan itu tidak sah. Hmm. eh Ataupun tidak menepati. Okay? So, so, inilah bacaan dahi ini sahaja, penimbas Cikgu. dahi. Dan satu lagi saya bawakan juga iaitu uh, termometer digital. Oh. Termometer digital ini uh, mungkin agak kurang digunakan di luar sana, hmm? eh, di pasaraya seumpamanya. Tapi, kerap kita gunakan di rumah. Khusus untuk kegunaan harian kita. Ini untuk anak saya demam, cikgu. Ya, betul, Ria. Tandanya dah panas sikit, saya cek terus. Ya, ini antara alat keselamatan yang perlu kita simpan. Untuk keselamatan ahli keluarga kita dan khususnya untuk warga emas yang ada dalam kehidupan kita. Jadi, untuk untuk termometer digital ini pun menggunakan tekanan, menggunakan bacaan digital. ya. Kita tekan saja alat ini dan kita ambil bacaan pada bawah lidah, boleh? dan juga di bawah ketiak uh -huh. ya akan dapat bacaan yang tertera pada monitor ini Baiklah. ya okey uh, antara alat lain seperti uh, dalam paparan slide uh -huh. saya ini ada juga termometer klinikal uh, ya termometer klinikal termometer klinikal ini ialah termometer yang diperbuat daripada kaca, kaca. Ya. Uh, satu ketika dulu kita uh -huh. sering gunakan namun Uh, pada ketika ini termometer digital lah ya hmm. menggantikan tempat ini ya dan seterusnya uh, termometer tim panik juga kita ada ya termometer hmm. untuk mengukur suhu pada bahagian telinga oh ha ah, okay. ya ya okey so kita dah tahu tentang peralatan ini nampaknya kita akan menjadi semakin sihat lah ya insyaallah uh, okey insyaallah <laughs> okey dan seterusnya ah uh, murid juga kita ajarkan tentang kadar pernafasan ya jadi kadar pernafasan ini sebenarnya elemen yang sangat penting lah ya untuk kesihatan sebab pernafasan terutama sekali pada zaman kita dilanda pandemik covid ini hmm. kan kita sering diuji dengan masalah ada ada antara mangsa-mangsa covid yang diuji dengan masalah pernafasan kan hmm. jadi apa agaknya yang dimaksudkan dengan kadar pernafasan ya dalam saringan kesihatan yang dipelajari oleh murid-murid ini iaitu tentang jumlah tarikan nafas dalam tempoh seminit hmm. ya jadi melalui apa melalui aa, kadar pernafasan ini kita dapat mengetahui ya tahap kecergasan fizikal seseorang khususnya warga emas dan seterusnya diukur dengan mengira bilangan tarikan nafas per minit aa, jadi kita kena bantulah warga emas kita ni untuk aa, periksa tahap pernafasan dia Betul. ya kirakan okey dalam tempoh seminit berapa kadar pernafasannya ya okey jika diikutkan kadar pernafasannya normal aa, berapa jumlahnya ialah 12 hingga 18 nafas, nafas per minute. minit. Ah ha, namun ada kalanya berlaku uh, terlebih bacaan kadar hmm. nafas ya. Ah uh, berapa agaknya kadar nafas yang mungkin uh, berlebihan dari kadar normal? Okey murid. Mulai okay. jawab. Siapa nak jawab angkat tangan? Okey, ya. Nurin. Nurin silakan dengan jawapan awak jumlah kadar pernafasan tinggi. Uh, lebih daripada 20. Ya, bacaannya ya bila kita sama-sama uh, periksa mm -hmm. kadar nafas seseorang terutamanya warga emas lebih mm. 20 lebih, mungkin 25, 28 ya. Uh, mengapa keadaan ini berlaku agaknya, Nurin? Ada tak sebab-sebabnya? Mungkin ada sebab-sebab tertentu? Apakah sebab? Ya, Nurin. Uh, demam, aha. Uh -huh. Dan asma. Ha, ah yeah. ya, ya hmm. mungkin ada sebab-sebab masalah kesihatan ya Betul. yang dialami oleh warga emas. Jadi itu sebabnya kita perlu cakna. Hmm. Sekiranya warga emas kita menghadapi simptom-simptom sebegini ya. Hmm. Okey. Dan mungkin kalau ada masalah pernafasan ni berkait rapat dengan Masalah pemakanan juga cikgu. Ya, betul. Oh. Pemakanan dan ubat-ubatan juga oh. ya mempengaruhi um, apa kadar bilangan kadar pernafasan betul. untuk seseorang. Ya, betul. Terima kasih Ria. Okey. <laughs> Baik. okey. Kita teruskan dengan paras gula. Hmm. Ha ini juga ya um, apa masalah ataupun uh, isu ya yang berlaku dalam kalangan rakyat Malaysia apabila dikatakan rakyat Malaysia ramai yang menghidap diabetes. Betul cikgu. Ya, ha diabetes melitus iaitu kadar paras gula yang tinggi mm -hmm. ya dalam darah. Baik, apa sebenarnya ya yang kita faham tentang paras gula ni? Jadi, uh, a ataupun uh, pesakit diabetes mempunyai paras gula yang tinggi mm -hmm. dalam darah ya. Mm -hmm. Ha jadi itu yang berlaku. Jadi, uh, tujuan kita membuat pemeriksaan adalah supaya bacaan uh, glukosa dalam tubuh dalam keadaan yang stabil. Ya, jadi jika tidak stabil, kita perlu awasi bacaan paras gula tersebut dengan mengadakan pemeriksaan yang berkala. Dan seterusnya, pengukuran gula kita boleh jalankan ke atas seseorang individu sama ada secara rawak, ya apabila mereka ada simptom ya macam pening, letih kan, kita terus periksa ya ataupun kita boleh minta seseorang itu supaya berpuasa terlebih dahulu hmm. supaya bacaannya lebih tepat, ya. Oh, okay. Ha ya dan uh, pengukuran unit bagi uh, paras gula ini ialah apa dia murid pengukuran unit untuk paras gula amnan ha, apa dia saya dah bagi Amnam dia jawapan diam senyap macam okay, ni amnan tadi. pengukuran pengukuran unit untuk paras gula diukur dengan dengan bacaan apa ya, amnan boleh Amnan? Ha? Ya. Okey. Boleh? Okey, kita ukur dengan bacaan milimol liter ya Amnan? Ya. Ha, uh, milimol, milimol liter ya. Ha, uh, iaitu ukuran untuk uh, kepekatan glukosa dalam darah ya. Cikgu. Okay. Ha, ah, itu baru saya nak tanya cikgu. Ha ya. Yeah. Apa orang oh, oh, kata ni paras gula yang tak normal ni cikgu sebab kita pun risau juga kita ha, dah meningkat dewasa yeah, ni kita betul. Pun nak tahu jugaklah paras gula kita ni normal ataupun yeah. tidak. Ya, yeah, betul eh. Hmm. Okey, jadi kita akan ketahui ya, ha paras gula yang tidak normal berkemungkinan berlaku dalam diri seseorang. Okey, apakah dia agaknya uh, jenis uh, paras normal yang tidak uh, paras gula yang tidak normal dalam tubuh badan kita ni kita namakan apa? Ada dua jenis. Ha, boleh berikan kepada saya. Okey, Haikal saya pilih. Ha, ya. Dia pun dah angkat tangan cikgu. Teruskan. Uh, hypoglycemia dan hyperglycemia. Ha, ya. Betul. Hypoglycemia dan juga hyperglycemia. Mm -hmm. Okay. So hypo hypoglycemia ialah paras gula yang tinggi. Uh mm -hmm. okay? Manakala hypoglycemia ialah paras gula yang rendah. Mm -hmm. Ha, dua-dua ni ada simptomnya yang tersendiri. Mm -hmm. Ya, ada kesannya. Ya. Tapi kita tengok dulu faktor. Apakah okay. faktor yang mempengaruhi berlakunya hipoglisemia dan hiperglisemia? Hmm. Ada tiga. ya. Antaranya ialah yang berkait rapat tentang pemakanan kita. Hmm. Okey, makanan yang kita ambil adakah terlalu manis hmm. ya dan dia mempengaruhi kandungan gula glukosa dalam darah ya. Seterusnya ubat-ubatan yang kita ambil juga ya menjadikan bacaan gula kita tidak stabil. Hmm. dan seterusnya aktiviti fizikal harian yang kita jalankan Ada kalanya mendorong berlaku ketidakseimbangan dalam gula dalam tubuh ya Okay. okey okay. okay, simptom-simptom hipoglisemia ha kita kita cuba kenal pasti ya apa simptom-simptom yang berlaku sekiranya gula tinggi eh paras gula tinggi dalam badan okey boleh berikan contoh siapa murid Siapa murid yang nak jawab? Persilakan. Apa okay, dia Sarah? simptom? Ha, bila kita paras gula tinggi ke rendah tu cikgu? Ha, ini hypoglycemia iaitu paras gula rendah. Rendah. Ha, rendah. Ha. ha. Okey. Uh, Amnan, Amnan, uh, Amnan. Sarah. Sarah. Oh, Sarah. Okey, Sarah silakan Sarah. Uh, hypoglycemia yang saya mengatakan uh, semasa pendapat saya tu kita akan berpeluh, letih, yeah. uh -huh. uh, sakit kepala, dan menggeletar berdebar juga. Ah, ha, okay. Saya dah berikan sedikit ya. Ha, beberapa panduan simptom hipoglisemia. Ya. Okay, Sarah ada tambah tadi sakit kepala, kepala. ya menggeletar, ha, berpeluh, okay, berdebar-debar. Hmm. Ha, ini simptom dia. Ha, jadi sekiranya, rendah, ya, ya, sekiranya berlaku, jadi Uh, penjaga ataupun apa-apa uh, pe, warga emas perlu tahu bermana hmm. kita perlu melakukan sesuatu ya okey uh, okay. ada juga uh, kesan ataupun simptom hiperglisemia pun ada juga hmm. ya uh, jadi kita nak tahu apa simptom hiperglisemia sekiranya seseorang mendapat hiperglisemia uh, ni okey boleh murid? gula tinggi ya paras gula ah. tinggi dalam tubuh okey silakan kita Persilakan. ada Amnan okay. tadi cikgu boleh jawab Amnan boleh jawab tak Am Amnan Okey. Uh, boleh. Yeah. Ah, apa dia simptom hyperglycemia? Uh, dia akan orang yang ada hyperglycemia akan rasa lapar, lelah, dia akan rasa letih. dan yeah. mm -hmm. sangat dahaga yeah. Uh, dan mulut dan kulit dia akan kering. Yeah. Okay. Ya, okay. ah, ini simptom-simptomnya. ya. Yeah. Yeah? okay se so, seterusnya kesan ya kesan hipoglisemia kesan hipoglisemia okey jadi kita lihat kesan hipoglisemia sekiranya gula rendah kita uh, boleh dapati ada berlaku risiko pengsan uh -huh. keliru penglihatan kabur dan juga sawan ya uh -huh. dan sekiranya hiperglisemia uh, iaitu gula tinggi dalam darah akan mengundang ya kegagalan buah pinggang, hmm. masalah mata, penyakit jantung dan juga mungkin berlaku pemotongan anggota. Okey. Hmm. Ha jadi ini yang kita risaukan. Okey cikgu eh ya. ya, kita penting. kena jaga kesihatan kita kena tahu ya? kalau boleh elakkan makan makanan manis. Ya. Nak makan boleh cikgu tapi ya, bagi ria jangan terlalu banyak kuantiti jangan terlalu berlebihanlah berlebihan, hmm, lah, berlebihan ya? kuantitinya ah, okey okay, cikgu okey jadi untuk unit yang seterusnya 6.1.4 ini mm -hmm. kita uh, akan tunjukkanlah ya langkah kerja uh, langkah kerja untuk mengambil bacaan tekanan darah hari ini saya bawakan mesin tekanan darah digital okey ya yeah? ha uh, ini ialah mesin tekanan darah digital yang digunakan oleh murid-murid semasa amali ya yeah? uh, jadi saya nak minta uh, bantuan muridlah ya untuk bacakan langkah kerja ini sebenarnya amali yang murid-murid jalankan. langkah hmm. kerja kita sebenarnya menjurus pada empat aspek ini iaitu yang pertama menyediakan peralatan hmm. ya seperti yang saya sediakan sekarang ini. Kemudian ada langkah kerja sebelum, sebelum. semasa dan selepas. selepas. Ya okey. ada murid yang boleh bantu saya untuk saya tunjukkan peralatan ini digunakan pada lengan saya. Okey dipersilakan. Okey siapa nak tolong? Okay, siapa ah, yang cik? nak tolong? Ah, Syaura. Okey Syaura. Syaura okey. Pertama sekali memberi tahu warga emas tentang langkah kerja yang akan dilakukan. Ya, seterusnya kedua mencuci, kedua, mencuci tangan ya. dengan bersih. Ya, kemudian Aa, langkah kerja ke semasa, ya. Syaura? Langkah kerja melipat. semasa. Melipat dengan baju pesakit okay. warga emas. Ya, melipat ya sepatutnya dilipatkan. Kemudian pasang buli yang kempis di atas arteri brachial. Okey, saya pasangkan ya begini. Mhm. Uh Ada -huh. arteri arteri apa tadi? brachial. Syaura, ya brachial. Okey, begini keadaannya. Kemudian, kemudian uh, uh -huh. membalut buli kuf 2.5 cm atas dari siku. Okey. Tiup harus lari dengan lengan depan jangan balut terlalu longgar atau terlalu ketat. Ya, oh, betul. Okay. Kemudian? Kita boleh tekan. Kemudian Cik tekan, tekan butang on dan tunggu sehingga bacaan tekanan darah itu teruk. Ya, ya, ini ada butang on, off. Jadi kita tekan, akan ada bacaan. ya Dan kemudian berlaku pengembangan dan, dan pengempisan. Waktu mungkin keadaan mereka yang kita nak ambil apa? Ya. Uh, bacaan, bacaan tu macam mana keadaan dia cikgu okey keadaan uh, orang yang akan kita uruskan hmm. tersebut mesti dalam keadaan yang tenang hmm. ya mereka tidak boleh uh, selepas mandi hmm. Seelok-eloknya 20 minit selepas melakukan aktiviti tersebut okay. maksudnya keadaan orang yang ingin kita uruskan itu dalam keadaan yang rehat hmm. ya ha, okey jadi selepas mendapat bacaan apa yang kita perlu buat syaura Menekan butang off setelah tekanan darah diperoleh ya kemudian menangkalkan kemudian, penyambung tiub dan mengempiskan body curve dan yeah. keluarkan daripada lengan wajah Ya. So kita buka semula dan langkah kerja menyimpan. Ya? Okey. Okay. Baiklah, itu dia langkah-langkah. cikgu dah pun tunjukkan kepada kita tadi Cikgu. Jadi ya. penting untuk kita uh, yang mana mungkin tinggal bersama para ibu bapa dan juga warga emas contohnya uh, Datuk, Nenek kita. So inilah langkah-langkah yang kita perlu tahu untuk membantu mereka di masa akan datang. Baik Cikgu, kita berehat dahulu sebentar. Ya. Kita kembali lagi selepas ini. KPM Dedek TV KPM Baik, anda kembali bersama Ria dalam Didik TV KPM untuk kita punya slot sukses SPM 2021 untuk mata pelajaran gerontologi asas dan geriatrik. Baik, sebelum tu saya nak dapatkan uh, apa ni, saya nak berkongsi dengan anda eh, antara uh, kita punya bilangan kes harian pada hari ini bagi COVID-19 bertarikh 6 Oktober 2021 adalah sebanyak case. jadi sekali lagi penting untuk Ria ingatkan kepada anda ke mana jua anda pergi apa jua yang anda lakukan terus patuh pada SOP yang telah pun ditetapkan. Baik, kita nak sambung lagi bersama dengan Cikgu Alwarda ya, hari ini. Ya. Cikgu, tadi kita dah belajar banyak eh tentang ya. kita punya mata Saringan pelajaran pada hari ini kan? ha. dan tiba masanya untuk kita uji minda pula Cikgu. Ya betul Turia ya. Nampaknya kita telah tiba segmen uji minda ya dengan contoh-contoh latihan okay? Okey, kita pergi pada soalan yang pertama. Okey, tapi ini kita telah bincangkan sebentar tadi ya. Uh -huh. jadi kita lihat pada soalan satu. ya. Kita cikgu bacakan dulu arahannya. Jadual satu menunjukkan peralatan yang digunakan untuk saringan warga emas ya, saringan kesihatan warga emas. Okey. murid-murid boleh nampak ya peralatan ini, peralatan A, peralatan apa? Boleh nampak? Boleh nampak ya. Ya, okey. Okey nampak ya. cikgu. Uh, aa a ialah uh, mesin tekanan darah digital uh, mesin tekanan darah manual ya uh -huh. okey kemudian yang ini ialah uh, jam randik seterusnya c ialah glukometer bacaan uh -huh. untuk mengambil bacaan paras gula uh, d termometer e juga termometer dan f ialah mesin tekanan darah digital uh -huh. ya Okey, soalannya pilih dan kelaskan peralatan tersebut mengikut kategori masalah kesihatan warga emas dengan menuliskan A, B, C, D atau E. Ya, yeah, okey. Siapa nak jawab ni, murid? Okey, angkat ha, tangan boleh, murid-murid. Okey. Ya, yeah, okey, silakan. Silakan. Okay, kita murid. ada simptom demam, diabetes dan sakit jantung. Okey, sekarang kita kelaskan peralatan apa yang kita guna untuk memeriksa ya, membuat saringan demam. Uh, untuk demam kita gunakan D D uh, termometer timpani. Yes, tepat, betul. Seterusnya Dan E. E uh, iaitu termometer uh, termometer manual. Ya, yeah, manual atau termometer klinikal ya. Yeah? Okey, diabetes kita uh, guna alat apa? Diabetes. Siapa C. boleh jawab? C. Okey, ah, C ini ialah C. alat yang kita namakan glukometer hmm. ya. Yeah? Okey, untuk sakit jantung sakit yang Nurin. berkaitan dengan jantung ya okey alatnya ialah uh, Nurin silakan uh, ya. Nurin A A okey mesin te tekanan darah kemudian B B, okay, B iaitu jam, jam ran randik ya untuk kadar pernafasan tadi yang uh -huh. kita ukur dan F ya F. mesin tekanan F. darah digital okey bagus Nurin Ya, terima kasih. Anak. Ha, enam markah. Ya. Okey, seterusnya soalan dua. Kita rujuk soalan dua ya. Raja dua menunjukkan bacaan pengukuran bagi saringan kesihatan, ha, juga berkait dengan apa yang kita telah pelajari. Bacaan ukurannya ialah yang pertama A darjah Celsius, B milimeter raksa dan C ialah milimol liter, ya. Okey, sekarang padankan bacaan dengan aktiviti saringan kesihatan seperti di sebelah eh, penyataan yang disediakan iaitu penyataan aktivitinya Pak Cik Ramzi memeriksa suhu badan pada telinga menggunakan termometer. Ha, jadi bacaan ukuran apa yang digunakan? Ha, jadi kamu perlu tuliskan sama ada A, B atau C. Ya, okey siapa yang nak jawab ni? Okey boleh angkat tangan murid-murid. Okey boleh jawab? Ya Sara. Okey Sarah. Untuk soalan yang pertama Sarah, Sarah jawapannya. Untuk soalan yang pertama kita guna Celsius. Ya darjah Celsius sebab kita memeriksa suhu ya. Mm -hmm. Okey, untuk yang kedua, doktor mengambil bacaan tekanan darah pada brachial Pakcik Wong. Okey, Sarah. Pada brachial? Okay. Kita guna B milimeter raksa. Ya, milimeter raksa, okay. itu bacaan tekanan darah. Seterusnya Mak Cik Rina diminta berpuasa sebelum membuat ujian paras gula. guna C. C. Ya, milimoliter C milimoliter. Dan yang terakhir Jurulatih Hamid mendapati bacaan diastolik Pakcik Raj tidak stabil. kena guna B milimeter raksa. Ya, milimeter raksa eh. Oh, ya? Okey bagus, bagus. Sarah, empat ya. markah Sarah ya. Okey. Okay, seterusnya soalan tiga. ketiga. Ya. Mm hmm. Rajah 3 merupakan sebahagian langkah kerja yang pernah dijalankan untuk mengambil bacaan tekanan darah. Ha, seperti yang saya lakukan tadi ya. Uh -huh. Okay ini ialah grafiknya. Jadual 3 merupakan penyataan langkah kerja semasa mengambil bacaan tekanan darah yang tidak tersusun. Uh -huh. Jadi murid perlu susun dengan menulis 1 2 3 hingga 6 ya. Okey penyataannya ah ha, penyataan disediakan. Okay sekarang boleh bantu saya susun? Siapa yang nak bantu saya susun langkah kerja ini? Uh -huh. Silakan. Kita ada enam markah eh, ya, kat sini. Ya, Cikgu. ada enam di sini ya. Kita lihat ada enam markah. Okey, boleh? Murid. Okey, dipersilakan. Haikal boleh tolong susun Haikal. Oh, okey Amnan. Okay. Amnan. Okey Amnan, silakan. Yang pertama. Ha, ah, turutan dia apa dia Haikal? Eh Haikal pula Amnan. Amnan. <laughs> okey Amnan, yang mana? Uh, nombor satu ialah menyambung pundi kaf kaf pada lengan. Ah, okay. yang pertama, adakah betul yang pertama itu? Amnan, cuba lihat semula. Tadi mula-mula sekali saya buat apa semasa tanggungjawab semasa? Langkah kerja semasa, saya ambil alat ini, apa yang saya buat? Tadi apa yang cikgu ah. lakukan tadi? Okey, yang mana? Yang lain ya. boleh bantu? Nombor satu, yang menyambung pun di negah pada mesin. Ah, adakah betul? melipat lengan baju dahulu ya Amnan. Oh. Ha, tapi tadi saya tak lipatlah cuma saya terus uh -huh. memasukkan saja pundi curve ya. Ha, supaya uh, berada pada lengan. Kemudian yang kedua, yang kedua. Amnan. Amnan. Atau rakan yang kedua, lain boleh bantu baru ya. Yang menyambung. Ah ha, ya betul. Menyambung. menyambung cube curve tadi saya lakukan juga. Yang seterusnya. Seterusnya? Seterusnya menekan butang on. Ya, menekan butang betul. on, betul pada mesin lagi. Okey, yang keempat. Yang keempat? Lepas tu menekan off. Betul. Ya, menekan off. Kemudian, seterusnya yang kelima menanggalkan penyambung tiub. Ya, menanggalkan penyambung tiub dan yang terakhir sudah pasti kita mencatat, mencatat, ya, mencatat dan, merekod. Okey. Baik, terima kasih Amnan. Ya, terima kasih Amnan. Okey, seterusnya yang keempat ya. Okey, raja empat menunjukkan tanggungjawab mengambil bacaan nadi yang ditekan pada nadi radial ya, pada pergelangan tangan. Okey, kemudian murid diminta untuk menyusun langkah kerja berdasarkan pernyataan. Okey, boleh uh, murid bantu saya susun langkah kerja mengambil bacaan nadi? Dipersilakan. Ya, Sarah. Okey, Sarah, silakan. Langkah yang pertama, pertama. terus susun. kita kenal pasti langkah pertama dulu ya. Ha, uh -huh. kemudian untuk step ini kita sebenarnya murid telah diberikan clue ya atau hint supaya mereka mendapat dapat kesan langkah satu dan langkah terakhir. Sekarang ini ialah amali mereka. Ha, uh -huh. Okey, dipersilakan Sarah langkah satu. Langkah satu kita perlu mencuci tangan sebelum menyentuh warga emas. Iaitu okay. C. Ya. Yeah. Seterusnya. Langkah ke... Langkah kedua ialah langkah B. lima. Langkah lima? Oh, langkah lima. Langkah lima ialah untuk merekodkan pengiraan dalam borang catatan yes. tanda. Yes, yeah. ya. Kita dapat kesan merekod itu ialah langkah kerja yang terakhir. Seterusnya. Langkah, langkah kedua. Langkah kedua ialah meletakkan tangan warga emas dengan tapak tangan menghadap ke atas. Ya. Yeah. Kemudian Kemudian langkah tiga ialah E dan langkah empat ialah D. Okey ya kita letak dua jari pada uh, nadi radial dan seterusnya kita mengira ya. Hmm. Okey. Okey, terima kasih Sarah ya. Okey, seterusnya ya. Untuk soalan yang kelima tandakan right okey bagi pernyataan ini. Baik, siapa murid yang jawab? Pernyataan pertama. Ini ialah pernyataan untuk mengambil bacaan tekanan darah, okey. So uh, jadinya kita lihat pada pernyataan yang pertama, adakah betul pernyataan ini ya? Diukur dengan ukuran milimeter raksa betul ke salah? Okey kita minta uh, Nurin. Betul ke salah Nurin? Sila Nurin. jawab Nurin. Ha silakan Nurin. Betul atau salah? Betul ke salah? Betul. Ya betul. Betul. Okey. Seterusnya, uh, pernyataan kedua bacaan diambil pada mulut ketiak dan dahi. Betul ke salah? Salah. Okey, salah. Tapi kita tak tanda apa-apa sebab yang diminta hanyalah tanda right saja. Betul. Ya? Okey, kemudian tekanan diastolik ialah bacaan semasa jantung berehat antara dua pengepaman. Betul. Okey, betul. Kemudian diukur dengan bacaan milimol liter. Betul ke salah? Salah. Salah, ya. Okey, seterusnya membalut pundi kuf 2.5 cm dari atas siku. Betul. Ya, betul. Seterusnya, jumlah tarik nafas diukur dalam tempoh seminit. Salah. Aha, salah. Ya, tak perlu tulis apa-apa. Kemudian, tekanan yang dikenakan oleh darah kepada dinding salur darah apabila darah dipam oleh jantung. Jawapan dia? Betul. betul. Ya, betul. dan yang terakhir, sistolik ialah tekanan ke atas salur darah apabila jantung mengepam darah. Oh, okay. betul ya jawapannya. Betul. Baiklah. Terima kasih uh, Cikgu Alwardah ya, ya. uh, di atas perkongsian pembelajaran kita pada hari ini untuk mata pelajaran Gerontologi Asas dan Geriatrik. Saya pasti murid-murid sudah pun uh, mendapat sedikit pembelajaran pada hari ini untuk diaplikasikan uh, di masa akan datang juga. Sebab ya. pentingnya untuk kita menjaga warga emas yang mana kita tahu mereka memerlukan lebih perhatian daripada kita. Sekali lagi terima kasih Cikgu ya. dan juga murid-murid. Okay. InsyaAllah kita jumpa lagi di masa akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh barakat tu. Okey, nasi